Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe. By the way, subscriber kita lo ni ada 34,000. Terima kasih banyak. Terima kasih juga kepada semua penyumbang super thanks dan juga semua yang telah join membership set kita. Hari ni Nini nak cerita ke pasal kejadian yang berlaku di Latar Berangin, Kuala Kerai, Kelantan. Jadi kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa tekan like. Dan juga jangan lupa tekan bell notification supaya bila kita orang ada update ataupun upload video baru, korang tak akan terlepas. Macam biasa, Nini akan ceritakan dalam dialek Kelantan. Bagi yang tak faham dialek Kelantan, korang boleh tekan sisi dekat atas ni dan juga dekat bawah ni, sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa berlengah lagi, Tanpa berlengah lagi, jom kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita ni diceritakan oleh Nur Ibtisan, subscriber channel ni juga. Dia cerita melalui Telegram. Cerita ni berlaku pada tahun 2012. Macam ni noyak tadi, berlaku di air terjun Latar Berangin, Kuala Kerai, Kelantan. Pada suatu hari ni, Nur dengan family dia nak pergi lah kekloh-kekloh dekat air terjun nak pergi makan-makan, mandi-manda. Masa tu lepas zuhur dah, dalam pukul 3 gitu. Nur pun pergilah dengan family dia ni bersama dengan family mak saudara dia. Adalah sepupu-sepupu dia sekali. Dia orang ni pergi naik highlight, kira soh kereta lah. Set-set budak duduk alik belakang, space belakang highlight ke luar ke. Set-set budak duduk situ belakang. Lepas tu mak ayah ni duduk dalam kereta. Perjalanan daripada rumah Nur nak pergi ke Latar Berangin ni tak jauh mana lah, lebih kurang 20 minit. Saya pun bertolak lagi dekat Latar Berangin tu. Lebih kurang pukul 3 lebih gitu sampai situ. Lepas tu dia orang parking, wak-wak turun barang macam tikar, makan ni ke apa, baju-baju nak buat mandi ke apa semua ni. Beratulah ramai-ramai berjalan ke seberang sungai. Memang tahu lah dalam air pun dalam kat lutut gitu je. Memang sesuai sangat untuk aktiviti budak-budak. Sampai sebagai sungai, dia orang pun apalah tikar. Apa-apa tikar ke apa, relax dulu. Lepas tu buat-buat tubik makan ni, makan-makan, kenyang-kenyang perut dulu, barulah nak pergi mandi. Lepas tu dia menengok budak-budak ni tukar-tukar baju dulu. Lepas tu baru nak turun mandi kan. Macam Nur ke apa turun dekat berak-berak belakang ni budak-budak. Ayah Nur pun waktu turun lah pelapung. Pelapung ni besar lah. Pelapung ni orang panggil pelapung daripada tiup tayar sodok sawah. Kereta sodok lah. Memang kalau dewasa tu lebih kurang 4 ke 5 orang boleh naik. Budak-budak lagi lah ramai boleh naik je. Kalau biasa tengok tang-tang banjir besar dekat Kelantan, memang ramai lah orang guna pelapung tu. Jadi hok nak join naik pelapung tu beberapa orang, iaitu ayah Nur seorang dewasa. Lepas tu ayah Nur ni pergi adik Nur. Hok umur 8 ke 9 bulan gitu masa tu. Lepas tu adik Nur 2 orang dengan sepupu dia orang 2 orang. Jadinya 5 kanak-kanak, seorang dewasa. Jadi sepupu dengan adik Nur ni umur saya lebih kurang 7-8 tahun gitu. Nur sendiri dia tak boleh naik sebab dia takut. Memang dia tak berani lah lepas air dalai ke apa ke, dia memang main dekat-dekat lutut gitu ya. Masa tu pun dia kecil lagi. Jadi dia main berak-berak sungai gitulah. Bila-bila mak dara dia duduk nemeh. Masa Nur duduk tengah-tengah main tepi sungai tu tiba-tiba Nur dengar bunyi bising dekat set-set naik pelapung tu. Dia pun paling. Dia tengok pelapung tu terbalik dah. Rupanya salah seorang daripada sepupu dia, masa orang ngelah tu nak naik dah pelapung tu kan.
sepupu dia tu pergi lopak tu gak terbalik kuih pelapon tu, jatuh habis lah mana ada tu, termasuklah ayah no, baby ke apa semua jatuh dengan sepupu adik dia jatuh belakang. Masuk dalam sungai memang tergelar lah siap dia. Masa no paling tu you tengok bising tu, you dengar ayah nepi anak aku sebabnya baby jatuh terlepas dari genggaman ayah no. Masa tu Pak Angah no pun terus berenang pergi dekat lemon ni lah hok jatuh tu Lepas tu bukan kata Pak Angah sore hok mana orang-orang hok terdekat sekitar tu orang-orang hok pandai berenang tu, dia orang pergi belakang dia tu. Rupanya tepat dia orang jatuh tu tok jejok kaki, maksudnya apa pala lah, tepat tu dalam sangat. Memang orang tu expect pun boleh setara tu dalam sungai tu. Memang apa pala lah. Dah orang tua apa pala, budak-budak apa lagi memang tergelai habis tu. Mujurlah Pak Angah ni cepat pergi. Jadi dia tarik tangan adik Nur. Lepas tu situasi budak-budak ni dia orang cerita lah kono dia. Masa Pak Angah tu tarik adik Nur ni tarik sepupu dia. Lepas tu saya beri tarik belakang dari sungai tergelai belakang tu. Mujur saya tak terlepas, memang tarik belakang. Jadi naik sekaligus belakang. Tapi yang paling mendebar bila ayah Nur duduk nyeleh, lepas tu dia timbul nyeleh, dia timbul, dia duduk nyeleh, duduk cari baby tak jumpa, tak ada. Memang Pak Angah, memang orang lain pun semua tolong cari baby tu. Cari dia pun ni cari belakang dia. Memang merata cari tapi tak jumpa. Sedangkan air tu air jernih, air terjun tak nampak baby tu duduk mana. Memang ramai lah cari masa tu dia cari tak jumpa. Tengok ke ayah Nur, memang teriak dah ayah Nur, tak jumpa anak aku. Lepas tu orang lain tu apa tak lagi mak dia tu, mak Nur ni siapa amat raung-raung, tak boleh nak buat gapo dia. Bukan sore dua cari baby ramai tapi tak jumpa juga. Lepas tu mak saudara Nur tu hampir semua orang macam gelak dunia, macam yolah baby kecil tiba-tiba jatuh, lepas tu hilang gitu je. Nur sendiri masa tu memang yang mikir kursi dah, mikir jauh dah. Tak ada dah lah baby. Naluri seorang kakak ni memang tak boleh. Ia pun derah-derah unggah nak pergi tempat baby dia jatuh tu, tapi bermolek dengan mak saudara dia nampak mak dah pergi lah. Muka dia kecil lagi masa tu banyak kali Nur pula pergi tergelai pula sore lagi. Lepas tu dia orang ni macam give up dah benarnya. Putus harapan, memang kecewa sangat dah. Sebab tak jumpa baby tu macam sedih gila. Tapi nak kena ke bomba dah lah, nak suruh cari Dia orang memang bimbang, memang ngarut dah. Memang fikir tak ada dah baby ni. Kira macam meninggal dah Tapi tiba-tiba hok ajaibnya dia, tiba-tiba baby tu timbul daripada celah kaki ayah dia, pup naik di permukaan air. Ayah dia pun terus kau baby tu dukung. Masa tu memang ayah Nur suka memang nampak walaupun dalam keadaan tiuk tu nampak dia lega sangat. Keadaan situ bukan setakat efek kepada ayah Nur sore, memang semua orang hok tengah cari baby tu macam gila. Kelegaan tu boleh bayar tak kita kalau kita dalam situasi tu. Bayar baby jatuh depan mata, hilang dalam air. Ni tak boleh lah dalam air. Ya Allah, aku gak geruna tak kira lah air jernih. Air hok tak nampak, air dalam lagi lah. Lepas baby tu naik tu dia orang pun naik sipir-sipir memang tak jadi lah nak mandi ke apa Ayah dia pun memang terima kasih banyak-banyak ke orang-orang yang tolong semua ni. Lepas tu packing ke apa semua, naiklah kereta. Memang nak kelik dah, tak sih dah, memang nak balik dah. Masa dia orang ni duduk atas kereta tu, Nur duduk belakang ni sek-sek budak Sek-sek budak ni pun cerita lah lagu mana sek dia jatuh tu. Sebab tu boleh tahu kerana pelapon tu terbalik, kerana jadi tergelai habis apa dah kawasan tu. Memang apa pala tak jejak tanah, tak jejak kaki, tak jejak pun dalam sungai tu.
Hok paling ajaib sekali masa ayah Nur ambil baby tu daripada air deh. Baby tu tak tiup langsung. Ataupun bukan kata tak khabar, ya boleh ada. Siap dengan suka-suka lagi. Macam baru lepas have fun lah. Memang misteri dan ajaib lah kejadian tu. Dia orang balik rumah ke apa, memang semua balik dalam keadaan yang sangat lega lah. Lepas tu dia pun rehat-rehat ke apa. Cerita ni tersebar lah kepada jiran-jiran dengan saudara-saudara dia orang ni. Lepas tu keesokan petang tu, ayah Nur ceritalah dekat Mak Nur. Malam dia orang balik tu ke, ayah Nur mimpi masa anak dia, baby tu jatuh ke, ada satu makhluk besar hok telan baby. Sebab tu bila orang cari tak jumpa. Ni dalam mimpi dia lah deh. Kesahihannya wallahu alam, Allah yang tahu. Lepas tu benda tu dia macam berlumuk gitu. Berlumuk and memang besar. Benda tu telan baby. Tapi sebab ia telan tu adalah baby, dia macam muntahkan balik. Dia kira tak sel lah mangsa dia tu baby. Mungkin gitulah. Tak lama lepas pada tu jiran-jiran hok mari melawat sebab jiran-jiran tahu dah cerita ni, mari nak tengok baby ke apa Adalah salah seorang jiran tu, dia cerita memang dekat latar berangin ni banyak dah kejadian gitu. Kejadian hok budak-budak kabar-kabar hilang, metah naik mula. Memang kalau orang tua memang matilah. Kalau budak-budak tak lama lepas pada tu yang ketimbul balik. Sebab memang ada dah kejadian tu, bukan yang kecil saja. Kalau budak-budak selamat lah. Jatuh tenggelam kau. Tengok macam baby tu 15 minit 15 minit. 2 minit pun muju boleh tahan apa. Kalau mikir logik akal lah ke. Bisa deh Allah buat makhluk. Kok bisa juga. Gitu ke. Lepas tu ni masa ni cerita-cerita ni ke. Memang ada kejadian lain pula berlaku dekat latar berangin tu. Iaitu pada 3 minggu lepas ada orang meninggal. Orang dewasa lah. Mati lemah dekat latar berangin tu. Cerita Nur ni sebenarnya tidaklah seram mana ke, tapi dia macam memberi satu pengajaran untuk kita untuk sentiasa berhati-hati, especially benda-benda kita tak boleh nak expect gini lah. Macam dalam sungai, tempat tinggi, benda-benda lagu ni memang kena extra extra precaution. Nak kalau ada budak-budak baby tu, kalau boleh tak payahlah buat naik lah atas pelapon tu kan, biarlah je main-main berak-berak gitu je. Tapi nak buat gerah kan, nak buat gerana deh. Kira seorang ayah ni kalau boleh nak melindungi anak dia dah. Memang dia dah nak jadi lagu tu. Bukan kata dia sengaja juga, cuma atas sedikit kecuaian kita boleh jadikan benda-benda lagu ni boleh buat ke kita menyesal lah. Jadi tu ni kata kena extra precaution. Semoga cerita Nur ni boleh kita jadikan sebagai peringatan dan juga pengajaran. By the way, latar berangin dah ni memang comel dah, glow up dah. Memang tak serupa dulu. Masa Nur pergi tu tahun 2012 ke. Masa tu dia kata agak seram lah. Sebabnya di sekeliling tu penuh dengan hutan lagi. Lah ni ada tempat keeloh ke apa. Comel lah nak pergi tu. Kok pasal kejadian orang mati tu pada 3 minggu lepas tu ke. Latest news tu. Punca sebenar tu memang tak tahu dah sebab tak masuk pun dalam berita. Cuma cerita ni gapo dah spread by mouth. Spread by words. Okay. Mulut ke mulut lah kiranya. Orang tu cerita ni siapalah ko Nur. Nur kata orang tu mati, dia ni terjun daripada atas. Maksudnya daripada air terjun tu kan. Dia terjun turun ke bawah, tenggelam di situlah. Mungkin ada something lubih besar korang ke air pusara, lemah lah situ. Jadi bos setakat nak main tempat budak-budak main ni, no problem, insyaAllah mesti kita boleh tengok tempat hok mana berbahaya. Mak ayah pun turun lah dulu nak main tu. Jangan lock kata lock gate tu, jangan nak turun. Nak pergi main lah. Mak ayah turun dulu, cek dulu air sekat-sekat mana siap ia boleh pergi. Gitu. Jadi begitulah ending cerita Nur. Okey, ni cerita kedua pula yang diceritakan oleh Hani melalui Google Form. Cerita dia gini, pada tahun 2021, Hani ni pergi bercuti dekat Pulau Pinang dengan family dia lah, dengan sekali dengan kakak dia, habis pada gapo semua total 8 orang.
Masa dekat Pulau Pinang ni, kakak dia book dah lah hotel. Kakak ipar dia yang bernama Syakila. Kakak dia ni book hotel depan satu kuil ataupun tempat orang India sembahyang. Dia book hotel tu. Hotel tu nama sebenarnya tak boleh hoyak, tapi ni boleh hoyak Hotel Oyo lah. Sebabnya Oyo ke banyak ke. Jadi korang pernah pandai lah cari sendirinya. Jadi bila dia orang sampai sana tu lebih kurang pukul 12 hari. Lepas tu mari dia orang pun check in lah hotel. Waktu turun barang apa masuklah ke bilik masing-masing. Hani ni duduklah sebilik dengan kakak dia dengan mak dia. Kira perempuan set perempuan, lelaki set lelaki. Dia orang buat gitu. Jadi dia orang pun check in lah. Check in. Masa Hani masuk dalam bilik tu ke, dia bau something yang sangat busuk. Busuk sangat-sangat. Macam bangkai. Siapa ke dia cuba cari spot-spot mari mana bang busuk tu ke. Dia pergi bucu tu, pergi bucu ni, tak jumpa. Memang kuat sangat bang busuk tu. Siapa tak tahu punca dia mari mana. Tapi dia tengok family yang lain, relax lah. Jadi dia malah nak kecek banyak. Dia pun tak ayak lah ke family dia bahawasanya ada bang busuk itu. Dia just baca gitu. Baca surah lama jugalah. Banyak lah dia baca Al-Fatihah 3 kul ke apa surah-surah dia ingat tu kan. Lepas pada tu dia kata Alhamdulillah lah. Walaupun ada lagi bang busuk tu, setidak-tidaknya hidung dia boleh tahan tu. Kurang lah bang selepas dia baca surah tu. Lepas dia orang drop barang ke apa semua, dia orang pun gila tu bik makan. Jalan-jalan mata balik lalu masa asar tu deh. Pukul ni petang gitu Hani pun decide nak mandi. Dia pun getan dah ya. Masa dia tengah-tengah mandi tu ke, dia rasa macam ada orang duk ngitar dia. Kita boleh rasa ke perasaan orang tengok kita lagu mana deh. Lepas tu dia pun terus ke mandi. Saya rasa tak sedap lah. Sebab dia rasa macam ada orang duk tengok je. Dia pun cubalah lenggok kepala dia tengok. Dekat ada satu tingkap. Apa panggil? Nelo kecil gitu dekat tandas kan. Dia pun lenggok kepala gitu. Memang dia terkejut. Sebab memang ada benda yang duk tengok dia. Dia kata dia nampak Kak Ponti duk itar dia. Lepas pada dia tengok tu kan, astagfirullahalazim. Dia gerah mandi tak paling dah. Memang tubik terus. Tutup pintu tandas, tubik terus tak cara dah. Memang naling gila masa tu, tapi dia tak cerita juga ke mak ayah dia ke apa, memang senyap Maybe Hani ni seorang yang pendiam kot sebenarnya. Mungkin sebab tu dia jenis tak ingin mulut nak oyak gapo-gapo ke mak ayah dia. Lepas pada tu dia pun teruskanlah aktiviti tu. Pergi makan pula lah, alik malam pula, jalan-jalan sikit, balik tu basuh-basuh kaki ke apa semua, tidur lah. Dalam pukul 2 pagi gitu, Hani terjaga. Dia terjaga sebab dia nak pergi tandah, nak wiwi. Masa dia bangun nak pergi tandah tu, dia pun lalulah dekat depan pintu bilik dia kan. Nak melalui pergi tandah ni lah. Bukan kata tubik, tapi lalu sahaja. Masa dia lalu tu, dia terdengar bunyi macam orang duduk tarik beg. Panggil apa tu? Ni, ada tayar tu. Beg ke apa ni? Lagis. Aku tu pun tak ingat. Dia bunyi orang duduk tarik lagis depan pintu dia. Gimari. Lama pula tu macam dia pun duduk tunggu nanti dengar. Bunyi gapo. Mula-mula itu pasti kan bunyi gapo. Dia kata bunyi memang orang tarik lagis lah ni. Tapi gege. Gimari gege pun mak dengan kakak dia ni memang tak khabar apa tidur. Dia pun waktu cara gitan dah sudah ke apa semua, tidurlah. Pagi esoknya dia turun dekat reception tu kan. Betul dia nak pergi ambil air, bawah tu ada air mesin kopi. Lepas tu dia pergi dekat reception tu, dia pun kecek lah dengan receptionist kak tu. Dia kata, Assalamualaikum kak, saya nak tanya ni, semalam ada orang check in tengah-tengah malam dekat tikak saya duduk tu, tikak 4. Lepas tu kak tu pun jawab, Waalaikumsalam dik. Mana ada dik, kita reception sampai pukul 8 malam je. Memang orang check in sekat pukul 8 malam maksimum. Lepas pada tu memang tak ada orang tu. Dekat tu ya, tak ada orang check in. Dia memang Nalin dah memang confirm lah. Memang dia kena ganggu tu kan. Family dia lain tak kena. Jadi dia naik bilik, dia pergi ayak ke mak dia.
Kita check out, mau cari hotel lain tak sih, duduk hotel ni seram doh ni. Dia pun cerita lah kejadian terjadi kau dia tu ke. Start daripada bang busuk tu, lepas tu dia nampak kat ponti dekat bilik air. Lepas tu dia bunyi ke duduk tarik lagi gemari-gemari tu. Jadi mak dia ni dengan family dia ni pun turutkan lah gapo dia sebabnya macam ni ayat tadi. Hani ni dia penyenyak orangnya. Bila dia cerita tu tak mungkin lah cerita ngarut-ngarut kan. Tu ingat pula ni nak mention awal-awal, Hani ni bukan orang Kelantan dah. Ni je buat cerita dia jadi kok Kelantan lah. Macam ni biasa-biasa kecek kok Kelantan. Dialog gapo semua tu ni ubah jadi kok Kelantan. Ni tak pandai nak kecek luai. Belik lidah kek. By the way, nak ucapkan terima kasih kepada Nur Ibtisan dan juga Hani sebab kongsi cerita ni. Sudi luangkan masa untuk tarik panjang-panjang. Lepas tu hantar aku kat Dini pula. Terima kasih banyak-banyak dah. Korang yang ada pengalaman macam Nur tu ke, lemah tu ke, kongsi-kongsi lah sikit dekat komen. Memang ni takut kalau benar buat lemah ni. Macam ada apa panggil thalassofobia. Ni takut benar dengan laut. Ngarut-ngarut mikir ada benda dalam tu. Tengok tapi cerita Nur tadi ke, kita boleh tengok ayuh yang mimpi ada something lah. Wallahualam. Sebabnya di dunia ni ke, daratan memang banyak dah manusia teroka, tapi di lautan hanya 3 ataupun 5% baru diteroka manusia. Selebihnya hanya Allah sahaja yang tahu. Kita tak tahu apa ada dalam laut yang dalam. Kita tak tahu. Okay, habislah. Kalau korang suka dengan cerita ni, jangan lupa belanja like. Melah tak sedap iaitu subscriber yang dah join membership. Mesti kejutnya ni kecek. Pada satu hari tu, Nur ni dengan family dia nak pergi Kekloh. Nak pergi mandi-manda, makan-makan lah dekat sungai ni. Dekat sungai pula dah. Pada suatu hari, Nur dan juga family dia ni nak pergi Kekloh, nak pergi mandi-manda. Tepi air terjun lah, tak kena ayat tepi. Ayah Nur pun bawa pula dah. Ayah Nur pun buat turun lah pelapung nak mandi dalam kolek. Kolek pula dah. Dalam. Semalam ada dak orang booking. Semalam ada dak orang check-in tengah-tengah malam sebab saya dengar orang duduk tarik beg. Okey. Assalamualaikum Kak. Saya nak tanya, semalam ada orang check-in dak tengah-tengah malam? Maksud Assalamualaikum Kak.